Anda ada masalah tulang rumput, iaitu osteoporosis. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel. Okey, hari ini saya nak kongsikan satu lagi tajuk iaitu masalah tulang rumput ataupun osteoporosis. Biasa dengar kan masalah tulang rumput ni ataupun dalam bahasa English dia as osteoporosis ni. Okey, masalah tulang rumput ni biasanya berlaku pada wanita tapi pada masa sekarang, zaman sekarang ni lelaki pun mudah start nak kena masalah tulang rumput ni. Jadi setengah orang kita ni ada yang tak suka minum susu dan kurang pengambilan makanan yang mengandungi kalsium yang tinggi dan sebagainya. Tapi apabila nak ambil susu ni, risiko dia penambahan lemak. Kadang-kadang ada susu ni dia ada banyak lemak, itu utamanya full cream milk tu. Okey, punca-punca keretakan tulang ada 7, iaitu kekurangan kalsium, faktor keturunan, kekurangan vitamin D, merokok ataupun minum air alkohol, perubahan hormon, kurang bergerak dan salah diet. Masalah tulang retak ni ataupun osteoporosis ni boleh dielak dan dikawal tapi tidak boleh sembuh. Bila dah kena, anda boleh kawal dengan pengambilan nutrisi yang diperlukan oleh tulang. Dalam syakli ada beberapa nutrisi yang boleh bantu untuk kawal kerumputan tulang ni, antaranya ialah Osteometrix dan ESP. Osteometrix ni adalah pil kalsium yang lengkap dengan magnesium. Ia dapat bantu untuk pertumbuhan tulang yang lebih kuat. ESP ni adalah protein bantu untuk menguatkan otot kita dan tulang kita. ESP juga menyokong penghasilan sel tulang yang dah rosak akibat tulang patah. So sekiranya anda ada masalah tulang rumput, anda cepat-cepatlah hubungi Asiah untuk Asiah konsul masalah anda. Hubungi je Asiah pada nombor yang disediakan, okey? Jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan butang loceng untuk anda terima info-info Asiah yang akan datang, okey?